Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulil amin nabiyyina Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa man sara ala nahjihi wa ihtada bi hadihi wa istanna bi sunnatihi ila yaumil din, amma ba'd. Pelajaran kita dalam kitab Mastikah Hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam jilid yang ketiga. Kita telah masuk bab 2.10, iaitulah bab salat berjamaah dan hukum-hukum. Jadi salat jamaah ini salah satu daripada syiar Islam, di mana Islam itu nampak gah dia, nampak hebat dia apabila masjid-masjidnya dipenuhi oleh para jemaah. Asal ini, tapi mungkin di zaman kita ini mungkin sudah terbalik. Masjid gah bila bangunan yang besar, masuk dalam tak tahu lagi ada orang. Ini dipanggil dunia terbalik. Dulu zaman Nabi SAW simple je. Masjid dia buat dengan batu taman, atap dia berkuah daun taman gitu saja. Lantai pun anak batu tu tak ada pasir. Sebab itulah boleh buat sebab ini masuk kecil. Kalau dia ingat macam biasa, kalau ada kapek ini sama ada mungkin. Dalam hari Nabi pun sallallahu alaihi wasallam dikatakan dalam duda kat bawah, yang ada tepi, yang ada depan. Jadi ada kat hari itu kita boleh makan di masjid yang ada ini. Jawabnya tak benar. Sudah tak pakai dia juga. Usah dia lah. Ini dia panggil dia reality. Realitinya masjid tidak cantik apa, tapi orang zaman kita ini kembali. Baik, kita belajar untuk kita amalkan bagaimana nak penuhkan masjid-masjid rumah Allah Ta'ala ini dengan adat-adat yang berlaku. Kita mulai dengan firman Allah Ta'ala, a'udzubillahi minasyaitonir rajim. Wa aqimus salata wa atuz zakata warka'u ma'ar raki'in. Dan dirilah kamu akan salat serta keluarkanlah zakat, dan rukuklah kamu semua berjamaah bersama orang-orang yang rukuk. Jadi ayat ini Allah Ta'ala sebut warka'u, kamu rukuk semua. Apa makna? Dia gunakan kalimah dhamir, maknanya rukuk ramai-ramai bersama dengan orang-orang yang rukuk. Itu menunjukkan benda itu ramai. Surah Al-Baqarah ayat 43. Dan firman Allah Ta'ala lagi, wa idza kunta fihim fa aqamta lahumus salata faltakum qa'ifatun minhum ma'ak. Dan apabila engkau wahai Muhammad sallallahu alaihi wasallam berada dalam kalangan mereka, jadi semasa perang, lalu engkau mendirikan salat dengan menjadi imam mereka, makalah sepuak daripada mereka berdiri mengerjakan salat bersama-sama. Surah An-Nisa 102. Di ayat ini ayat perang. Dia panggil salat dalam keadaan takut waktu peperangan. Artinya kalau waktu perang kita kena salat berjamaah, waktu tak perang saya lagi tu patutnya waktu tak salat, waktu tak perang lah waktu kita salat lagi ramai, lagi kuat. Dalam hadis sudah diterangkan kelebihan atau fadilah salat berjamaah seperti berikut. Hadis 187. Ani bin Umar radhiyallahu anhuma qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam salatul jama'ati tafdulu salatul fardhi bi 27 darajat. Artinya rawahu Bukhari wa Muslim. Maksudnya daripada Ibn Umar radhiyallahu anhu katanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, salat berjamaah lebih afdal daripada salat seorang diri dengan 27 darajat. Hadis ini sahih diriwayatkan oleh Imam Bukhari dan Muslim. Patutnya kalau kita belajar ini hadis bila sebut Bukhari dan Muslim, tak payah dia bagi tahu hadis lain, memang dia sudah.
Tetapi oleh kerana hari ini kita nak semua benda nak segera. Kalau sebut hadis tu nak selalu darjat. Cantiklah dalam kitab kita ni dia jelaskan hadis ini darjat sahih, darjat sekian. Ini dalam kaedah yang kita buat sekarang dia panggil semak sebelum semak. Artinya kita kena semak dulu dari hadis baru kita sebarkan dia. Kalau tidak di zaman fakta yang semua orang nak fakta, dari sudut ilmu fakta, ilmu apa fakta, tapi dari sudut ilmu agama boleh buat itu saja, kita kata tidak. Karena itu agama ini jangan digunai. Orang dalam bidang masing-masing ada pakar, kan? Dalam bidang perubatan ada pakar, dalam bidang engineer ada ayat, dalam bidang apa pun ada. Tapi dalam agama boleh semua orang cakap, kita kata dia. Nak cakap secara umum boleh, tapi ilmu takhasus ada orang-orang yang belajar talabatul ilmi yang menuntut ilmu lebih mendalam dalam ilmu-ilmu yang dipelajari. Tujuan atau hikmah disyariatkan salat berjamaah. Bagi salat di luar waktu salat yang lima, salat Jumat, salat hari raya dan lain-lain ialah kita dah belajar dulu dalam di awal kitab kita dalam kitab Musalli contohnya. Solat terbagi berdua kategori. Satu solat yang disyariatkan, disunatkan berjamaah. Satu lagi solat sendirian. Jadi antara solat yang disunatkan berjamaah, iaitulah solat fardu berjamaah. Qiyam Ramadan berjamaah. Solat gerhana berjamaah. Dua gerhana. Solat dua hari raya, kan? Solat istisqa. Itu di antara solat yang disunatkan berjamaah. Adapun lain-lain solat tidak diterangkan dalam kitab kita supaya dilakukan secara berjamaah, kecuali mungkinlah sekali-sekala kita nak ajar orang solat tersebut. Tapi tidak jadi amalan tetap, kerana dia tidak disyariatkan sedemikian. Jadi salat-salat yang disunatkan berjamaah ini kenapa? Yang pertama, khususnya salat fardu yang lima ini. Yang pertama untuk menegakkan syiar Islam di mana saja umat Islam berada. Jadi umat Islam di mana kita berada, kita dirikan salat berjamaah. Itu sangat penting. Nak suruh nampak Islam itu kuat dan dia punya syiar dia kembang. Bila kita boleh lebih kuat, bila kita boleh menentukan. Saya ramai orang mendakwah lagi. Ada saya pergi berdakwah, nak pergi 3 hari sana, 40 hari, saya kata boleh. Tapi saya nak buktikan berdakwah kita ini berjaya apabila kita boleh bawa ke masjid kita ini setiap bulan ada ahli baru, orang kampung ini. Maksud ahli baru, orang yang tak pernah pergi masjid daripada hari Jumaat, tapi dia ada ahli masjid. Itu kita nak. Baru nampak berjaya oleh kita bila masjidnya ada. Daripada tahun 2000, kita kata 2015, ahli solat Jumaat kita ni kurang. Jadi 2016 dia naik 212 orang. Dia tetap. Jadi satu orang yang sebulan sahaja. Contoh dia kita di masjid itu. Orang betul juga. Nah, ahli kelab kita tu, yang tu yang juga. Kalau ini seorang tu kurang ada ahli. Nak naik yang baru tu, macam mana tak naik? Ini saya kata kempen ini mesti dipertingkatkan. Kempen menambah ahli baru masjid. Kita kena buat macam mana pun kena usahakan supaya ada pertambahan. Setiap bulan seorang ya. Macam mana kita punya manajemen? Nak tarik orang setiap bulan masjid. Laki-laki itu wanita tak kiranya lah ahli baru yang istiqamah. Yang kedua, untuk menyatukan hukum masyarakat Islam supaya mereka dapat berkenalan, beramal mesra dan bekerjasama untuk kebaikan bersama berdasarkan persaudaraan Islam. Jadi kita nak mantapkan kedua. Dulu satu kampung, satu taman, satu karya, tapi tak kenal. Jadi kita di solat Jumaat dia dengar, saudara mana? Saya kata orang tua, awak ini, kalau ni, jadi berkenalan di masjid. Akhirnya kita boleh tarik jemaah pergi tiap rumah kita. Itu dia panggil berfungsi di situ
bermulanya ukhuwah Islamnya, persaudaraan Islam. Jadi pada jemaah sekalian, ini yang disebut dengan nama persaudaraan Islam yang mantap, yang mesti kita kena buat. Kalau tidak, kita jadi pemisahan yang besar di dalam dunia ini, sebab kita tidak tahu dari sudut bagaimana dia berkembang masyarakat kita. Yang ketiga, untuk membentuk mereka sebagai umat yang berdisiplin dan mematuhi apa yang telah ditetapkan. Untuk membentuk mereka sebagai umat yang berdisiplin dan mematuhi apa yang ditetapkan sebagaimana yang terdapat dalam peraturan hukum imam dan makmum. Sebenarnya ilmu solat imam ini, ada imam, ada makmum ini menunjukkan ilmu disiplin. Sebab bila ada imam, makmum tak boleh duduk di depan imam, tak boleh di depan. Seorang imam, semua boleh ikut. Yang akan dia tahu ustaz ke, siapa dia sahabat, kita tidak tahu. Imam biasa, saya ustaz atau guru, saya tak tahu tak boleh, tak boleh. Ini dia panggil ilmu disiplin. Bila ke depan kita tak ikut, tak boleh buat main. Yang ketiga, yang keempat, untuk menanamkan dasar persamaan yang sedang. Kerana dalam masa salat berjamaah di masjid, di surau atau di mana sahaja, tidak ada taraf tinggi rendah, bahkan semuanya separat dan setara. Bila ada satu soft, tak ada orang yang lebih kurang, tak ada orang yang lebih dan tidak ada orang yang kurang, masing-masing mesti sama. Saya orang sahabat pasti lah, kita duduk dalam satu tempat yang sama. Sesiapa yang datang lebih awal digalakkan mengambil tempat di barisan soft yang pertama. Ini sepatutnya bila kita datang awal, kita duduk di tempat yang pertama. Tapi yang tak sepatutnya, marilah awal atau kemudian kita duduk belakang. Itu masalah. Pasal itulah saya sebut dalam satu siri khas untuk saya, nasihat supaya menghidupkan sunnah. Nasihat saya menghidupkan sunnah sahawat. Mari ke depan. Ini tak mari ke salat tahiyat masjid tepi itu, tengah-tengah masjid, jadi orang nak masuk suka. Kalau masuk dalam ke masjid, itu tak boleh, dilarang. Yang datang kemudian duduk di tempat yang terakhir, yang belakang. Tengok nota kaki, nota nomor 4, nota ujung di nomor 4 apa dia? Dalam hal itu, menurut dasar-dasar Islamnya, nota ini tidaklah menjadi salah pada syarat, bahkan adalah wajar jika yang pertama diberi penghormatan kepada yang berpangkat lebih tua atau lebih tinggi mengambil tempat yang tertentu dalam salat berjamaah. Ini kalau dia datang sebentar, dia datang sama, kita beri utama orang yang lebih tua dan lebih hamil di depan, tak ada masalah. Yang kedua, kadang-kadang dibelakangkan daripada orang dewasa, bahkan kaum perempuan ditempatkan di belakang barisan anak-anak lelaki, seperti yang telah diterangkan hukum yang pada bahaya lain. Jadi asalnya begitu. Laki-laki dewasa, imam, di belakang imam itu orang-orang yang pandai, orang-orang yang pandai yang sekiranya imam tersalah, dia boleh turun. Imam batal salah, dia boleh jadi pengganti. Dia panggil co-pilot atau dia belakang imam. Bukan betul orang pandai belakang imam. Kemudian soft beri. Kemudian bagi anak-anak dan bagi orang-orang. Yang ketiga, ambil ulama itu di tempat di belakang imam supaya dapat menegur imam kiranya berlaku kesilapan atau menggantikannya jika berlaku sesuatu yang membatalkan salat imam dengan tidak mengendalikan jawab, seperti diterangkan dalam bukunya pada bagian lain. Jadi tata tertib yang demikian berdasarkan hadis Rasulullah SAW
Yang kelima, untuk menentukan arah dan tujuan segala amal usaha dalam alam kehidupan bagi mencapai keredaan Allah Azza wa Jalla di dunia dan di akhirat, sebagaimana yang terdapat dalam perintah berkiblat dan kiblat. Jadi kita nak hari ini kiblat kita semuanya ke arah Mekah. Ada orang yang tanya kepada Ustaz, ada orang yang kritik, dia kata kita pergi orang Islam semua mati, kita orang Islam tidak semua mati. Dia kata tak ada orang Islam semua mati. Kita solat ke arah Kaabah, kita semua apa? Kita tak semua. Kita itu menunjukkan tanda kesatuan bangsa. Cuba bayangkan, kalau tak ada kiblat, macam mana? Yang dimaksud dalam masjid musiman, maksudnya yang kedua musiman, maksudnya yang ketiga musim kiri. Macam mana? Tak ada. Sini soal itu aku kan. Masing-masing pokok, masing-masing dari tiang kan. Jadi satu tiang, orang ini musim. Ini meja bulan untuk memakan, nak ibadat satu lain. Jadi dia panggil sebenarnya kita itu ada wujud ada. Kita itu ada persatu. Tapi jangan berfikir kita ini semua ada sama sekali. Jelasnya salat berjamaah sangat-sangat digalakkan untuk mencapai tujuan-tujuan yang tersebut. Ini 6 tujuan yang besar. Saya tulis sebahagian daripada kelebihan salat. Kita dah bincang dulu dalam awal kita ini, dan juga dalam sebuah buku yang saya usulkan, nama dia Keindahan Islam. Dapat apa bunyi? Belum lagi. Berjalan kan? Nama dia Keindahan Islam. Dalam buku ini menceritakan kepada kita hikmah di sebalik perpindahan Islam. Akidahnya, solatnya, puasa, zakat itu. Tapi hukum kita tak bincang. Itu kata hukum dalam kita. Kita Keindahan Islam ini nak menunjukkan Islam itu indah. Islam itu cantik. Islam itu selengkap dan sempurna kedudukan. Hukum-hukumnya menurut orang yang ulama rahimahullah, hukum salat berjamaah bagi salah fardu yang lima adalah fardu kifayah. Apa ada fardu kifayah? Saya mengatakan ini. Nota kedua, yang pertama sekali hukum salat jamaah fardu kifayah. Yang kedua, ada juga yang mengatakan sunat muakkad. Sunat muakkad, maknanya sunat yang dituduh kuat. Sebagaimana yang mereka faham daripada hadis yang lalu yang menyatakan salat jemaah lebih afdal daripada salat seorang dengan 27 derajat. Padahal lebih afdal maknanya menunjukkan kepada sunat. Hadis ini kata mereka tidak melarang salat seorang diri, hanya menggalakkan salat jemaah kerana pahalanya berganda. Yang ketiga, ada juga ulama yang mengatakan salat jemaah fardu ain. Kalau fardu ain bukan. Sebagaimana yang mereka faham daripada sebuah hadis yang lain, hadis ini menerangkan pada suatu hari semasa hendak mengerjakan salat berjamaah, Rasulullah SAW menyatakan murka-murkanya terhadap suatu kaum yang tertentu yang tidak datang salat berjamaah. Lalu baginda SAW menyatakan caranya yang hendak menyuruh salah seorang sahabat menggantikannya menjadi imam, dan baginda bersama-sama beberapa orang yang lain tidak pergi ke kampung yang tidak datang berjamaah itu untuk menjatuhkan hukuman yang berat ke atas mereka. Jadi Nabi kita tidak hukum. Demikian maksud hadis yang dijadikan alasan dari pihak yang mengatakan bahawa hukum salat berjamaah itu fardu ain. Tetapi alasan mereka yang disebut dijawab oleh ahli ulama yang lebih ramai dengan berkata, yang pertama, Nabi SAW menyatakan caranya yang sahaja, tetapi baginda tidak bertindak. Kerana baginda tidak pergi ke kampung itu, bahkan baginda terus salat bersama-sama orang yang salah. Hujah yang kedua, kalaulah salat yang itu fardu ain, tentulah baginda tidak akan percaya dan meninggalkannya untuk pergi bersama-sama beberapa orang ke kampung itu, kerana hukuman yang hendak dikenakan
sunat muakkad. Ada lagi perbedaan dalam fardu ain itu. Fardu ain terbagi kedua. Satu kata tosoh kalau di rumah tosoh. Satu pun ada solatnya sah tapi dosa. Ada zaman ini ada 4 pandangan sih. Tapi dalam kita memilih pandangan yang mengatakan salat berjamaah itu fardu kifayah. Fardu kifayah artinya kalau dalam satu kampung ada seorang yang salat berjamaah, ada orang satu kumpulan salat berjamaah, bermakna satu kampung itu berdosa. Contohnya kanan tidak ada surau, tak ada orang salat berjamaah seorang, maka semua ahli kampung itu berdosa. Apa yang kita tidak berdosa? Kita cari kita latih imam dengan makmum seorang bila seorang imam bagi gaji dia tunggu yang tunggu di masjid untuk azan dia dengan sholat. Kalau tidak semua kampung itu dosa. Jadi bagi imam dia itu dosa. Kita bukan tujuannya nak hidupkan kampung kita itu dengan syiar sekali. Kalau saya ini tahu orang salahnya ini dia panggil main swasta itu berada. Itu dia panggil main swasta. Agama ini juga boleh main swasta itu ya kalau tidak orang-orang yang lain itu. Baik, apa dari pandangan dalam kita ini kita memilih mengatakan solat jamaah itu fardu kifayah. Dari hadis yang ke-188 an Abi Darda radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ma min thalathatin fi qaryatin wa la لا تقام فيهم الصلاة إلا قد استحوذ عليهم الشيطان فعليك بالجماعة رواه Imam Ahmad, Abu Dawud, dan Nasa'i. Daripada Abu Darda katanya, sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, tidak ada 3 orang laki-laki dalam sebuah kampung atau sebuah bandar yang tidak menjaga salat berjamaah, melainkan mereka mudah dikuasai oleh syaitan yang menjadikan mereka mencuaikan mereka syarat. Oleh itu dalam engkau sentiasa menyatukan diri dengan jamaah, kerana itulah sahaja engkau akan selamat daripada angkara syaitan. Jadi hadis ini riwayat Imam Ahmad, Abu Dawud, dan Nasa'i, sanadnya hasan. Dalam hadis ini diterangkan bahawa tiap-tiap kampung sama ada yang terletak dalam bandar atau di luar bandar ataupun yang terpencil jauh adalah penduduknya mengerjakan salat berjamaah di masjid atau surau. Sekalipun mereka hanya seramai 3 orang saja daripada kaum 3 orang, 1 imam, 2 makmum. Kerana amalan berjamaah sama dalam bidang mengerjakan amal ibadat, sama ada dalam bidang mengerjakan ibadat atau bidang-bidang hidup yang lain, lebih baik kita sikap memuncikkan. Jadi hadis ini menunjukkan kita, kalau tidak masyarakat itu dikuasai oleh syaitan. Dalam hadis ini juga ditegaskan bahawa sikap memuncikkan diri bukan sahaja merugikan, bahkan orang-orang yang bersikap demikian mudah dikuasai oleh syaitan dengan hasutan-hasutan. Syaitan hasutnya. Pada akhir hadis ini, Nabi kita sallallahu alaihi wasallam menegaskan, hendaklah engkau sentiasa menyatukan fa'alaika bil jamaah, hendaklah engkau sentiasa menyatukan diri dalam jamaah, yakni semasa mengerjakan salat atau mengerjakan perkara-perkara yang lain dalam alam kehidupan. Kerana dengan jalan berjamaah itu, jika kita tersilap, ada yang mengingatkan, dan jika kita memerlukan pikiran, pandangan, ada tempat untuk kita bermusyawarah untuk kebaikan bersama. Ini dipanggil masalah yang timbul hari ini, iaitulah masalah kita tidak ada kesatuan yang mantap. Kita tidak dapat karya ke kampung, tapi masing-masing bawa di masjid itu soal jamaah balik. Masalahnya berpunca daripada hati yang tidak bersatu. Jadi nanti akan disebut tentang kedudukan saf. Sebab apa hati tak satu? Sebab saf pertama. Ada boleh dikatakan sebab apa saf pertama? Sebab hati
Yang betul yang mana? Hati tak satu sah tak lurus. Ataupun sebab sah tak lurus, hati tak sah. Hati tak sah. Berbuat hati. Ataupun berbuat daripada sah. Dia timbang kata sah tak sama sama hati tak satu sah tak sama. Jadi dua-dua itu bermasalah. Jadi kita betul puncanya kita betul sah dan betul hati. Menurut orang ulama rahimahullah, jika seluruh penduduk sesebuah kampung tidak mengerjakan salat waktunya 5 dengan berjamaah di masjid atau di surau, maka pihak yang berkuasa berkewajiban memaksa mereka mengerjakannya untuk menegakkan syiar Islam di kampung itu. Itu asalnya. Kalau kampung lawan tak ada juga tak ada salat, pihak berkuasa kena pergi arahkan mereka. Tuan-tuan dan muslimat muslimin, ingat tak dalam kitab Muslim itu keras saya dapat. Kita tahu adalah menjadi kewajiban sultan dan pihak yang berkuasa mengeraskan, mengeraskan ini kuatkan undang-undang salat berjamaah dan juga salat al-Jum'ah. Jadi hari ini salat Jumat agak kerana juga sedikit, tapi salat jamaah tak ada masalah. Kadang-kadang yang buka warung dekat masjid, sewa dekat masjid tu, sewa dekat masjid. Tapi dia masjid tak terfikir dengan peraturan. Awak bila azan tutup, macam kamu kawan ni. Oh, saya nak meniaga lah masalah. Berhenti sekejap. Yang dimakan kopi solat, lepas solat apa sama? Ingat, kadang kita meninggal sebab dia letak itu. Atau kita bagi masjid. Dia main azan, makan cepat. Kalau tidak azan, dia tak ada. Pada undang-undang. Sebab dia jauh dari masjid, dia jauh, tapi memang betul-betul dia juga masjid. Sewa tanah masjid atau petang punya masjid. Jadi kena kira. Orang yang jaga masjid, jaga masjid kena kira bagi peraturan kepada jiran-jiran masjid dia nampak kita satu. Ini tiga ini. Allah kadang-kadang saya kasih macam-macam. Nak tegur ke tak tegur, mana-mana. Jadi dia berkuasa dengan itu. Jika sebahagian daripada mereka mengerjakannya, maka sebahagian yang lain terlepas daripada kewajiban itu jadi kewajiban produk kifayah. Atas dasarnya atas kertasnya memang. Oh, ada beberapa yang saya negosiasi masalah. Tapi dari sudut emis Islam betul. Yang bilang panggil itu adalah yang awal. Panggil semua, bukan panggil orang lain. Ini syiar ini tidak tertegak karena masih ada manusia yang tidak melanggar, tidak ikut peraturan. Dalam hal itu ada beberapa hadis yang memberikan perhatian berat supaya orang lagi mengerjakan salat fardu yang dibuat dengan berjamaah di masjid dan di surau kecuali ada uzur yang benar dan bersyarat. Tanda sini siapa orang yang beruzuran? Orang uzur selamat dia. Kalau tak ingin mampu itu ada malu. Yang pertama disebabkan seseorang itu sakit atau kerana menjaga orang sakit. Jadi orang yang sakit itu di masjid tak boleh. Kebiaraan itu dimaafkan dan kita yang jaga dia tak tinggal. Kalau dia tinggal masalah dimaafkan. Tapi kalau kita waktu orang solat itu tak ada masalah apa-apa. Kalau di solat berapa minit sekali solat? Berapa minit? Bila semasa hari ini, 5 kalau berapa minit? 3 minit? 5 lah ada 5 minit. Pergi balik 5 minit. Tapi tinggal 5 minit, orang sakit tadi. Bukan sakit nazarnya, nanti sakit biasa. Saya lagi mati kita akan termalah jaga mak sakit. Mak sakit itu jaga bila? Bagi makan hari sekali, petang sekali lah. Tak ada sebab melarang dia duduk di masjid. Itu hujah yang dibuat dia juga hujah yang tidak terpakai. Yang kedua, Al-Islam ini kalau Malaysia disebabkan hujan. Kenapa lagi masjid? Hujan. Mana tahu? Hujan di sini tak ada hujan yang membahayakan. Kalau kita pergi itu mungkin kereta mungkin banyak kemungkinan. Tapi kalau ambil hujan-hujan yang besar,
Imam tadi. Hujan. Hujan ada. Hujan yang membahayakan keselamatan. Ambil literal ini kosong mesti. Pada tenaga hujan ini ketika panik terang hujan, fokus kan. Ustaz kita malah ramai atau orang yang hujan. Alasan kau ini tidak kita kata hujan orang yang mesti. Mungkin cari alasan kita. Jadi kalau ini kenapa iman? Kalau hujan sekejap atau hujan pagi dari setengah jam hujan, oh banyak. Hanya selepas keto mungkin ada mungkin itu mungkin membahayakan. Tapi tempat kita hujan biasa. Amal itu kita yang hujannya. Kalau tak hujan apa kita sesuatu. Atau angin ribut dan sebagainya. Maknanya hari ini kalau jeruduk, masa tak masa? Kalau dia keluar mungkin jeruduk. Boleh tengok. Ya. Kalau boleh tengok, jeruduk sebagai hujan tak boleh dimana. Apa salahnya dengan dia? Dekat pasar raya belum? Kan? Sebab jeruk habis dalam hujan sama juga ada ni apa? Kalau boleh pergi pasar raya, mana boleh pergi masjid? Sudah sama. Yang ketiga, kerana takut dan sesuatu bahaya dalam perjalanan ke masjid. Kalau kita pergi, orang yang pergi ada harimau terlepas daripada sungai. Itu bahaya. Mana baiklah dalam kita layanan detail disebut lagi bahaya itu di mana? Atau surau atau yang akan menimpa di rumahnya dan harta bendanya sebelum jalan. Contohnya kalau kita keluar rumah, orang tersebut serang rumah kita rokok, maka kita boleh alasan tapi kalau sekarang mungkin orang wanita jadi mobil ini kita dibalik janganlah terlalu karena sama mereka yang mengenai rumah tak boleh. Allah Ta'ala Maha Kaya. Allah Ta'ala Maha Kaya. Allah yang jaga kita jaga rezeki, Allah yang jaga kita dalam doa kita kan tarfata'in wala aqala bidzalik wala ta'kilni ila nafsi tarfata'in. Jangan semua aku jaga dalam diri wala muslimat. Tak mampu kita jaga kita. Kalau Allah Ta'ala pilih ini jaga kita, saya ingat sumpah kita nyamuk lagi semua itu bukan. Tapi masa apa kita boleh tidur dia? Sebab Allah jaga. Yang mana ya? Apa saya jaga sendiri saya kan? Tak ada orang yang jaga kita sendiri. Itu 3 syarat yang dibuat tentang kekhusyuan tak payah pergi salat berjamaah. Ada lagi? Ini ada cerita refleksi yang saya cerita dulu. Refleksi saya naik ke airport, pergi ke naik taksi. Sebenarnya daripada dia boleh berusaha mengkanya boleh. Dia kata dia nyari dah pergi Papua dan Lumpur, Papua lagi. Panjalah kita dari saya. Ya, mahal syekh dia kata macam mana kok kita ni solat Jumaat tidak, solat Jumaat apa tidak ni 40 hari kali kau ni 20 hari berapa kali Jumaat tak solat berapa puluh waktu jemaah tak solat. Dia kata oh kita tak solat pun sebab kita ada sakit apa maka kita kata pun dia sakit hati nak kita apa lagi sebab aku buat hati. Saya kata ini hujan tidak dibelah. Ini kita tak boleh buat kalau tak salat Jumaat, kita salat Jumaat. Apa itu? Mungkin salat Jumaat ini buat dua kali itu dalam dua kali. Tapi salat Jumaat, nah. Apa ada? Setengah daripada ajaran-ajaran yang boleh ajaran sesat menggugurkan salat Jumaat. Ini salat Jumaat dengan alasan sakit hati. Jadi kita itu, kamu boleh apa? Sakit hati tak boleh mau. Itu tak masuk. Saya buat contoh dulu. Nak cerita ada manusia berpaham sebenarnya. Ada manusia menggunakan mudah sebenarnya. Dalam waktu itu, jika seorang sahabat berjamaah bagi sembahyang fardu yang kedua bersama-sama dengan istrinya dan keluarga di rumah, maka dia dan mereka mendapat panggilan berjamaah. Jadi dia nak solat Jumaat paling minimum 2 orang saja, paling minimum 2 orang. Cuma tengok di sini ramai orang tanya, ada puan-puan ulama. Ustaz, saya di masjid, saya solat Jumaat dengan family. Sebab kalau saya di masjid, isteri anak-anak solat Jumaat. Kan bawa ke masjid, anak kecil. Kalau kita ada kecil, kita ada masalah, kita ada ujian tu. Yang masuk itu kan baby kecil dari mana?
Yang betul adalah bapak itu naik motosikal pergi solat berjamaah di masjid. Allahu Akbar, sudah solat, Assalamualaikum warahmatullahi Assalamualaikum warahmatullahi. Dia balik. Dia balik jadi imam pada rumah untuk anak istri dan anak. Itu bawa. Sebagaimana dilakukan oleh para sahabat, mereka datang solat berjamaah dengan Nabi di masjid. Lepas itu dia balik ke kampung dia jadi imam pada masjid kampung dia. Sebab mereka tak terlepas solat berjamaah dengan Rasulullah SAW. Maka solat berjamaah itu menunjukkan bahawa boleh seorang itu pergi solat berjamaah atau dia balik jadi imam untuk jemaah keluarga. Ini bahawa tindakan yang tepat, yang betul. Kalau tidak pada ini tutup masjid. Semua orang ada kami, kata kami. Bilanya solat berjamaah berapa orang biasa? Solat berjamaah bagi solat fardu yang dibuat dan solat sunat, ia boleh dikerjakan secara berjamaah, boleh dikerjakan dan berhasil apabila dengan dua orang, imam dan makmum. Dalam Islam itu lain dari solat Jumaat. Solat Jumaat ini berapa orang? Dalam kitab rekomendasi ini 6, 2, 40 orang. Nanti kita bawa dalam mana? Ya, tengok nota mas. Nota mas. Sebagaimana ia dapat imam dari sebuah hadis Bukhari bahwa Rasulullah SAW berpesan kepada dua orang sahabatnya yang tidak keluar musafir supaya mereka berdua menjaga salat berjamaah dalam perjalanan itu apabila masuk waktu salat. Bila masuk salat, salah seorang yang berjamaah azan, seorang yang jadi imam. Iaitu seorang melakukan azan dan iqamah dan seorang yang lebih tua menjadi imam. Dalam hadis riwayat Bukhari dan Muslim juga, Ibnu Abbas radhiyallahu anhu mengatakan bahawa pada suatu malam ia mengerjakan salat sunat dengan berjamaah bersama Rasulullah SAW, yakni mereka dikerjakan oleh mereka berdua saja. Ini dari sudut pilihan. Ada sebagian daripada ulama mengambil peristiwa Ibnu Abbas salat berjamaah ia oleh di rumah Nabi. Ibnu Abbas itu berkata dia tidur rumah masjid dia Maimunah. Nanti dia masalah dia isteri Nabi. Jadi Ibnu Abbas itu bila waktu malam bangun Nabi kita bangun salat tahajud dia ikut, tapi dia ikut sebelah kiri. Nabi kita pegang kiri dia terus duduk belakang. Itu ilmu. Maknanya kalau salat berjamaah orang ini kiri. Yang itu apa ni? Kiri. Imam sebelah kiri tak boleh. Yang kedua, tidak menjadi amalan tetap. Setiap malam Ibnu Abbas bertahajud berjamaah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Cuma itu untuk nak mengajar. Maka di sini para ulama mengambil istilah boleh solat berjamaah dalam solat sunat yang tidak sunat berjamaah itu sekali-sekala untuk mengajar. Boleh dijadikan sedikit. Tapi kalau jadi ada tetap setiap kami masjid kami ini setiap malam Jumat mesti solat tasbih berjamaah, itu tidak disunatkan sebenarnya karena tidak wajib Nabi menganjurkan sebenarnya. Ini kita kena perhatikan. Baik. Tidak kenapa. Tetapi makin ramai bilangan para jemaah makin besar ada. Lagi ramai jemaah, lagi besar ada. Kalau kita nak amalkan sebanyak pada, kita pergi cari masjid yang ramai jemaah. Tapi ingat, ramai orang ada ni. Kalau saya pergi masjid yang ramai jemaah, Surabaya apa ada jemaah? Kita kena tengok masalah. Masalah pribadi dengan masalah umat, mana lebih utama? Masalah umat. Masalah pribadi memang kita tak salah jemaah yang orang ramai. Tapi naik kereta pergi masjid. Kalau kita masjid negara, satu solat jemaah sampai 500 orang. Ramai kan? Masjid Surabaya kita 20 orang saja. Tapi kalau kita pergi tidak semua pakai ambil mazhab di masjid ramai atau maka itu dari Surabaya. Ya kita pergi masjid saja. Masalah itu saja. Tapi kita menghidupkan jemaah di karya umat yang dapat manfaat yang pertama. Kemahaman yang kedua yang betul ya, kita berusaha untuk meramaikan jemaah masjid. Itu baru betul. Jangan lari hak pribadi. Yang tepat yang betul yang sahihnya kita mesti meramaikan
jemaah itu berapa itu? Ini macam kalau tidak orang lagi seorang lagi apa boleh masjid paling ramah sekali di Kuala Lumpur saya punya. Kerana macam ni kan orang besar. Lakukan itu yang sepatutnya supaya kita terus bawa ramaikan ahli Korea di solat jemaah. Hukumnya imam berjamaah. Solat berjamaah ialah ikatan yang menghubungkan solat makmum dengan solat imam. Dia ada banyak timbul. Ini diterangkan dalam hadis yang berikut. Hadis ke-9. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala sallallahu alaihi wasallam, "Inna ma ju'ila al-imamu liyutamma bihi fa idza kabbara fakabbiru wa la tukabbiru hatta yukabbir." Ila akhir. Rawahu Abu Dawud bisa dari sahih. Daripada Abu Hurairah radhiyallahu anhu katanya, sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, sebenarnya imam itu ditugaskan ialah untuk dijadikan ikutan. Ju'ila imam diutamakan. Imam untuk kita ikuti. Oleh itu apabila dia bertakbir, hendaklah kamu takbir. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Dan jangan kamu bertakbir sehingga dia bertakbir. Jangan mendengar imam. Demikian juga apabila dia rukuk, hendaklah kamu rukuk. Dan jangan kamu rukuk sehingga dia rukuk lebih dahulu. Dan apabila dia mengangkat kepala sambil membaca Sami'allahu liman hamidah, dan akan membaca Allahumma rabbana wa lakal hamd. Saya ingat anak tak pulang ke sini, kita ada 4 riwayat sini kan. Ingat tak kalau kita musalli itu ada 4 riwayat. Rabbana lakal hamdu, Allahumma rabbana lakal hamdu, Rabbana wa lakal hamdu, Allahumma rabbana wa lakal hamdu. Ingat lagi kan? Saya tak ingat. Kalau tidak balik kuat rakaman itu ya. Saya bagi hari itu rakaman orang-orang. Tak sulit nama ini kan? Baik. Jadi dalam hal ini ada imam kata sallallahu alaihi wasallam, imam kata Rabbana. Kami imam terulang lagi sallallahu alaihi wasallam dalam hadis. Demikian juga apabila dia sujud, adalah kamu sujud. Dan jangan kamu sujud sehingga dia sujud lebih dahulu. Tengok saya itu ada nota 13. Nota 13 mana ada perbincangan. Tengok. Menurut yang dipaham daripada hadis yang lain, hadis Muslim, bahawa seorang yang sembahyang sama ada seorang ini atau berjemaah disunat membaca dua lafaz, yaitu semasa mengangkat kepala dari rukuk, Sami'allahu liman hamidah, dan setelah berdiri tegak dan menyebut Rabbana lakal hamdu. Inilah yang dipilih oleh Imam Syafi'i. Jadi dalam bahasa Syafi'i dia pakai dua. Jadi makmum kata juga Sami'allahu liman hamidah, bila kita tegak berdiri bawa kata Rabbana lakal hamdu. Tapi dalam hadis Abu Hurairah ini sanadnya sahih mengatakan kita imam kata Sami'allahu liman hamidah, kita kata Rabbana wa lakal hamdu. Rabbana lakal hamdu. Jadi ada dua riwayat ini. Jadi kita sebut dua alasan supaya jemaah tidak kenapa baca ini, kenapa hukum baca ini. Jadi ada dua makna. Dan apabila imam salat berdiri, hendaklah kamu salat berdiri. Dan apabila dia salat duduk, hendaklah kamu semua salat duduk. Ini kita tanya. Ada jemaah kata, "Oh, harus kita salat duduk." Kita sedangkan kita siap apa ya? Jawab dia tengok. Nota 14. Nota 14 ini adalah hadis yang sama tapi mulai sedikit lafaznya disebut dalam Sahih Bukhari. Menurut Imam Syafi'i rahimahullah taala, sah sembahyang orang yang berdiri di belakang orang yang duduk. Dan jangan dia berduduk dengan salat duduk. Jadi kalimat itu sah. Imam duduk sebagai uzur. Kenapa kita tak duduk juga? Dalam hadis ini kata, "Wa idza shalla qa'idan fasallu qu'udan ajma." Kalau imam duduk, kamu duduk semua. Jadi macam mana kita ada taufik di antara pandangan ini? Tengok. Ini bermakna dari amalan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi imam mazhab Syafi'i, Quraisy atau Imam Syafi'i kata, kalau imam duduk, kita kena berdiri. Mana dari dia berpandu dari amalan Nabi sallallahu alaihi wasallam semasa akhir hayatnya, ia pernah salat duduk kerana sakit, sedang sahabat-sahabat baginda berdiri di belakang. Jadi dalam pandangan ulama yang mengatakan
tak isyarat suruh duduk. Jadi itu dipanggil dalil. Kalau imam duduk kita berdiri. Tapi so dari imam duduk kan ada usul. Cuma kalau ada mereka, kalau imam yang tak usul lah, kalau jadi masalah. Hadis ini menerangkan kewajiban makmum menurut amalan solat yang menurut amalan sembahyang jadi tak ada imam. Jangan makmum mendahului imam atau menengahkannya. Menengahkannya, maknanya jangan itu akal dia lah. Duduk pada imam. Jika makmum takbir dengan takbir ihram sebelum imam melakukannya, batal sembahyang. Imam, kadang-kadang imam kita tu lama sangat kita nak takbir. Lepas oleh paman, dia baca kuat baru Allah kita macam ada tinggi bagi. Kuat baca, patut perlahan dia baca cepat-cepat kan. Kemudian dia baca Allah SWT lama akhirnya imam lupa tu takbir Allah. Dan takbir itu ihram sudah imam lagi. Itu bakal terus pada kita salat. Demikian juga kalau dia memberi salam sebelum imam bersalam, batal. Haram pada hukumnya perbuatan mengangkat kepala dahulu daripada rukuk kepala daripada rukuk atau bersujud sebelum imam mengangkat. Imam terbang lagi terbang dia dihidupkan waktu dan terlanggar al-amir. Jelasnya semasa salat berjamaah biar imam melakukan dahulu sesuatu amalan salat, kemudian barulah diduduk oleh imam. Tapi tanda itu yang pokok batalnya yaitu takbir ihram. Kita mendahului imam dari suatu salat. Tapi kalau takbir biasa ni, itu dia panggil dalam perkara makruh. Hadis yang ke-160 ditarik baru boleh tarik pada pilu. Siapapun yang berhak menjadi imam, orang yang kriteria imam, siapa dia nak jadi imam? Kita ada sah. Tadi dia dalam sah tadi ada jawabannya. Tadi kita. Kami saya kalau beliau radhiyallahu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Idza kanu thalathatan falyaqumuhum ahaduhum wa ahqqahum bil imamati aqrabuhum." Rawahu Muslim. Artinya, apabila mereka 3 orang, kita jalan 3 orang betul. Hendaklah salah seorang daripada mereka menjadi imam. Salah seorang jadi imam, dan orang yang berhak di antara mereka menjadi imam ialah yang lebih pandai membaca Al-Quran. Kita menjaga amanah Al-Quran. Tajwid dia betul bagi dia imam. Nabi tak kata yang paling tua, yang paling pandai, aqrab yang paling pandai. Sebab imam ini berkait dengan bacaan, kan? Dia jadi solat dia ni. Hadis sahih dari Muslim diterangkan lagi dalam hadis yang berikut, hadis 191 dan Abi Mas'ud Al-Ansari radhiyallahu anhu qala sallallahu alaihi wasallam ya'muru al-qawma aqra'uhum li kitabillah ila akhir hadis. Rawahu Muslim. Maksudnya orang yang layak menjadi imam bagi suatu kaum ialah orang yang lebih pandai membaca Al-Quran dan Al-Quran. Kenapa? Kalau mereka sama pandai, Pak dulu kita so baca dalam apa-apa. Fa'alamu di sunnah, maka pilihlah orang yang mengetahui sunnah. Iaitulah hukum syarat yang ada. Mana lebih pandai di sunnah? Kita tanya. Kalau Pak Mas muafik dalam bab apa ni sujud sahwi, mana? Dalam bab khusyuk di mana? Kalau kita tengok kuat dia punya gerak. Kau yang saya tadi sebenarnya kali sini cari lagi khusyuk. Baik, kalau mereka sama mengetahui tentang khusyuk, sama cari yang dua, cari yang lebih warak, maka pilihlah orang yang lebih lama berhijrah dari mereka. Kalau sahabat ada hijrah, kita tidak ada hijrah. Jadi kita pilih orang yang lebih warak. Kalau mereka sama tentang lama hijrahnya, maka pilihlah orang yang lama dalam Islam, lebih dulu masuk Islam.
Islam yang berkadang ya, nah komponen apakah yang mau masyarakat atau yang lebih tua umumnya Islam, orang yang lebih tua itu adalah lebih lama Islamnya daripada yang lebih muda. Dan ada wala ya'ummanna rajul rajulan bis-sultani wala ya'udu fi baiti 'ala takrimatin illa bi'izni. Ingatlah, janganlah seorang yang mendatang menjadi imam bagi orang yang berpuasa dalam kawasannya. Mana kalau kita di masjid ada imam, kita mana-mana ada imam. Mana bilang kawan kita naik di imam, bilang. Kecuali imam yang ada di sini. Saya ini apa ini? Ini saya share. Kita naik di tempat imam. Imam ada siapa? Merampas orang. Walaupun kita pernah kita ambil lagi, tak boleh rampas orang. Tapi kita jangan duduk. Kalau masjid ada imam, tahu? Masjid ada yang akan ada imam. Tapi kalau kita kasih kita daripada ada orang lain, baik kita naik. Daripada naik tahu baca fatwa untuk kapan mana bagaimana. Kita berbagus. Tapi kalau di masjid itu ada imam berarti tak boleh naik. Kecuali dengan izin. Dia bagi proses sebesar. Kadang-kadang saya boleh duduk di masjid, pengurusi masjid bagi masjid usah imam ada juga, imam yang ada. Bila kita ada imam ada, saya sebut imam ada, imam terus memakai. Maknanya dia ada imam. Dia pun tak ada nak rampas sebab dibalik dia nanti dia. Kecuali dia sendiri berdoa. Ustaz pertama kita bagi ajar saya. Jadi bawa kita naik. Itu dia sebagai protokol, semua sudah ada protokol imam punya ada berapa orang. Jadi kita masih tidak ada untuk berampas saja, kecuali dengan izin imam. Dan janganlah dia duduk di rumah orang itu di tempat duduknya yang khas melainkan dengan izin. Kita biasa rumahnya tempat dia duduk, ada kursi dia, dengan itu kita di tempat dia. Kecuali dia ada disuruh duduk. Dia tahu rumah arahnya. Dia panggil jasa khas. Itu yang ada paling. Tapi kalau rumah kita tak ada kan. Kalau meja panjang itu kau rumah kita cemen, kita tak tahu. Biasa gitu lah. Kita tak ada di situ. Jadi dia suruh duduk. Saya kata suka tak duduk. Yang pertama nak ambil lauk jauh. Tengok. Dia bukan yang mana kalau jadi akhirnya itu tiba bagi kita. Oh dia dah sampai. Ada soal yang dia hadis ini menerangkan bahawa orang yang layak menjadi imam ialah yang lebih pandai baca Quran daripada orang yang lain di sini. Bukan sahaja setakat betul bacaan hukum tajwid, tetapi juga banyak menghafal ayat-ayat dan surah-surah Al-Quran. Maka yang pertama lagi ialah orang yang lebih pandai baca Quran dan lebih mengetahui tentang hukum-hukum syarak yang menentukan sah atau batalnya kerja-kerja salat dan perkara-perkara yang berhubung dengannya. Maka yang pertama ialah dia lebih pandai baca Al-Quran, lebih mengetahui tentang hukum-hukum syarak dan lebih lama dia berhijrah dari negeri yang dikuasai oleh kafir ke negeri yang dikuasai oleh Islam. Maka yang pertama ialah orang yang lebih pandai baca Al-Quran, lebih mengetahui hukum syarak, lebih lama hijrah dan lebih lama Islam, atau lebih tua umurnya dalam Islam. Jadi kali ini ada masuk Islam semua Islam maka dia ditambah lebih tua kalau dia pandai. Hadis ini juga menerangkan orang yang berkuasa lebih berhak menjadi imam di tempat yang dikuasainya. Demikian juga semasa berada di rumah orang, dia tidak boleh duduk di tempat tuan rumah yang khas kecuali dengan izin. Yang itu main rampak kuasa imamnya. Menurut uraian ulama rahimahullah, tuan rumah orang yang mengadakan sesuatu majlis dan imam masjid di tempat itu lebih berhak menjadi imam daripada orang lain. Sekalipun orang yang datang itu lebih adil daripadanya. Dalam hal itu, sunat bagi orang yang bersifat tuan rumah mengizinkan dan meminta orang yang lebih adil atau yang dihormati itu menjadi imam. Jadi kita bolehlah buat saya besar apabila tuan guru jadi imam atau yang kita dari sudut adatnya benar. Kategori imam tadi yang pertama tadi mana yang seterusnya imam akan disetujui oleh parlimen.
an yaqumma qauman illa bi'iznihim wa la yakhussu nafsahu bi da'watin dunahum fa in fa'ala faqad fa'alahum. Rawahu Abu Dawud bi sanadin sahih. Daripada Abu Hurairah, daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam, tidak halal bagi seorang yang beriman kepada Allah dan hari akhirat menjadi imam bagi suatu kaum melainkan dengan izin mereka. Jadi kita dengar nak jadi imam, biarlah imam itu disetujui oleh masyarakat. Imamnya bukan semua setuju. Masyarakat majoriti setuju, ada 2-3 orang tak setuju. Itu apa ya? Tapi kalau dalam kampung demokrasi, tak setuju imam ni, kita berperang untuk kejawapan kita adalah payah kita tinggalkan kerana orang tak akan pergi solat. Aku tak suka mereka itu sebab perangai dia pada di sini. Kena ada alasan itu kan. Hari ini tak, orang tak ada alasan itu tak setuju juga. Kadang-kadang dia tak pergi masjid pun tak setuju juga. Hanya awak tak setuju dengan imam awak, solat imam awak. Jom, habis macam mana tak setuju. Jadi kita kena realiti. Redha nas ghayatul la kata yang kata nak cari keadaan semua manusia tak ada jumpa. Mesti ada orang tak setuju, kan? Tapi kita tengok majoriti. Seorang dua tak setuju, tak payah. Itu diabaikan. Tapi kalau ramai tak setuju, daripada yang setuju, nanti kena. Nabi kata apa? Jadi apa ni? Imam kecuali disetujui oleh masyarakat. Dan tidak halal baginya berdoa untuk dirinya semata-mata, dengan tidak berdoa untuk mereka bersama. Apa cerita? Doa yang dikehendaki imam membacanya untuk dirinya dan untuk kami bersama dalam salat ialah doa sebagai doa umum. Allahumma hdini fi man hadait. Ini doa apa? Untuk dia solat. Allahumma hdina. Kalau boleh. Jadi dalam doa-doa yang am, kita kena doa umum yang berdoa di solat. Jadi kalau imam doa solat dia ikut. Sebab itu dia panggil salah dulu. So kami untuk dia. Kita tengok kadang-kadang doa yang dibaca itu tak ada juga. Akhir-akhir doa tu kadang-kadang jadi tak realiti kita dalam doa. Tengok dalam hadis kata, siapa yang berdoa untuk dirinya semata-mata dengan tidak berdoa untuk orang yang bersama, kalau dia berdoa demikian maka sesungguhnya bermakna ia telah mengkhianati mereka. Orang nak mulakan, amin, dia ada doa untuk dia. Jangan kita gunakan peribadi. Contohnya anak kita nak esok anak kita jadi imam. Allahumma najih waladi bil ihtibar. Ya Allah, berikan anak ihtibar. Allah mereka amin. Dia doa untuk anak kita. Itu dia bagi tak boleh doa untuk kita sahaja. Kalau doa Allahumma hdina. Dia umum. Hadis riwayat Bukhari dari Abu Dawud sanadnya sahih. Persetujuan para jemaah terhadap imam adalah satu perkara yang kami berlaku Islam. Jika mereka tidak suka kepadanya berdasarkan sesuatu alasan yang dibenarkan oleh syariat, jangan kerana dia baca pribadi, kan? Misalnya disebabkan dia seorang yang fasik atau penjahil, maka bolehlah sikap mereka, betullah sikap mereka yang diberikan dan hukum yang seperti yang diterangkan dalam hadis ini. Kalau mereka membencinya kerana didorong oleh kepentingan dunia semata-mata, sedang ia seorang yang layak, maka mereka yang bersalah jika mereka terus membencinya dan menghalangnya daripada memegang jawatan itu. Jadi kalau dia bagus, tak ada masalah apa-apa, tak ada problem dia. Tapi dia mau masalah, maka imam itu dah abaikan. Dia seorang dua yang bermasalah. Baik. Imam dari ini, kalau jadi imam apa dia kata? Jangan memanjangkan bacaan. Ini setuju tak setuju kita? Itu juga apa dia hafiz lah, macam pandai lalu. Ada satu sekali juga yang Abi Hurairah kata, kalau sallallahu alaihi wasallam, "Idza shalla ahadukum lin-nas falyukhaffif, fa inna fihi mudha'ifa was-saqima wal-kabir, wa idza shalla ahadukum li nafsihi falyutawwil ma syaa." Falyutawwil ma syaa. Maksudnya, apabila salah seorang dari kamu menjadi imam salat, maka hendaklah ia mengamalkan bacaan sembahyang yang pendek-pendek.
Kalau jadi imam, bacanya pendek. Pendek di sini sampai mana? Bukan maksud ini. Ini apa ya? Ini bukan terlalu pendek. Ini sama untuk tempat pada Fatihah. Lah, bagi saya dan untuk masyarakat Malaysia, kalau setengah untuk cukup, setengah untuk sofa, setengah untuk surat untuk bagi, nah bagi. Itu kita juga sederhana. Tapi kalau kita dah biasa ada malam sampai satu untuk, kalau terutamanya soal subuh, mereka yang pertama itu cantik, sebab dia orang bawa datang, dia orang bawa lagi, jadi kalau kita keluar itu boleh. Tapi kalau sampai soal subuh, itu soal sampai setengah juzuk, sedangkan kalau kita paham bacaan itu fitnah, kalau lagi. Soal orang ini makhluk, asal api bosok, macam ekspres. Sedangkan tujuan kita baca bagaimana untuk nak mengingatkan kita kepada kiamat. Kalau baca cepat, apa jadi? Kerana Nabi sebut hukum dan niat. Inilah sebab. Kenapa Nabi larang? Kerana dalam jamaah itu ada orang yang lemah, tak mampu nak berdiri, ada orang sakit, serta orang tua. Jadi dia bagi ini yang kekurangan al-ahwal. Sebaliknya, apabila seorang-seorang daripada kamu solat seorang diri, itu solat tahajud solat kita. Maka boleh dia memanjatkan bacaan solat menurut yang tidak dipakai. Baqarah, surah Baqarah boleh baca, surah An-Nisa boleh baca. Kita solat apa masalah ini? Ada yang mau tanya boleh tak boleh kalau kita solat seorang dulu? Boleh. Kita tak tahu ayat apa. Kita ada bersih, Allah baca. Tak ada masalah. Ada setengah Quran kalau kita ada bersih. Cuma kalau kita duduk kerana usul, dia boleh setengah malam. Dulu dia tak boleh setengah malam. Tapi boleh malam. Tapi kalau duduk kerana usul, dia boleh malam. Ada yang solat dalam hal ini Rasulullah SAW menarik perhatian orang yang menjadi imam supaya menimbangkan keadaan sedang jamaah yang menjadi imamnya, kerana ada di antara orang yang sakit dan tua, juga terdapat di antaranya orang yang mempunyai hajat yang hendak bersegera. Kita tak sama kita. Orang yang nak pergi cepat, nak pergi ambil anak sekolah baru, pergi pejabat, orang tua pejabat. Jadi kalau kita panjang baca, orang yang ada hajat, maka menghilangkan khusyuk. Dia tahu kita pada, dari macam apa dia. Tapi kalau kita tahu, setiap masjid ini antara satu muka dengan setengah muka, itu orang boleh sah, boleh atur, boleh masak. Atau perempuan yang mengandung, atau yang nak menyusukan anak, masih ibu ini, baby ini menangis, pendek masalah. Sebagai sebuah bapa yang lain, Nabi kata aku nak panjang solat, akan guna buat nangis. Maknanya zaman Nabi solat tak salah. Ibu-ibu bawa anak ke masjid. Itu nanti boleh bawa anak ke masjid. Cuma memang tak ada anak itu dan dia akan di sini. Kan? Jadi dia panggil ada timah antara ibu menjaga anak dengan dia ke masjid dengan kawal masjid. Jadi kita semua tak terambil di mana rasa, tak boleh tak orang masjid. Oleh itu, jangan imam memanjatkan bacaan solat sehingga menyusahkan makmum. Susah susahnya sebablah. Tengok nota berupa. Sebaliknya jika para imam di situ terhak bilanya dan mereka bersetuju supaya imam memanjatkan bacaan meliputi surah-surah Al-Quran dan doa dalam solat, maka dibolehkan berbuat demikian. Kita dalam solat ini saya suruh nak satu muka, setuju? Setuju. Contoh, dalam hal ini solat telah dikerjakan dengan sempurna meliputi rukun dan sunahnya, tetapi dalam perkara yang sunat imam tidak memilih bacaan yang pendek. Misalnya, bacaan surah selepas membaca Al-Fatihah hendaklah dipilih surah yang pendek yang terdapat dalam juz amma atau beberapa ayat Al-Quran.
Jadi saya rasa ini zaman dulu, zaman imam-imam tak apa orang. Ya, kalau yang ini kalau semua orang itu maka bila imam itu membaca baca dia, kita kata surah-surah pilihan, surah-surah pilihan kita. Bacaan tasbih dan rukuk dan sujud yang melebihi 3 kali. Bacaan doa yang akhir sebelum bersalam memadai dibaca 1 atau 2 doa yang pendek antara beberapa doa yang disunatkan membaca. Jadi kita rekatkan. Karena habis itu tadi ada orang sakit, ada orang hajat, ada orang yang uzur di dalam salat berjamaah. Pahamlah kita tentang imam, juga imam, hubungan imam dengan